All right, inshallah. So before we start our class, let istighfar 3 times, lawat 3 times, and Isa al-Fatiha. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Okay, you want to see your friend? Nak tengok kan kawan-kawan? Nanti saya stop share yang ini sebab saya tak nak pakai kabel, sebab saya boleh, nanti saya tak boleh bawa ke mana-mana. So saya guna ni. Sekejap je. Okay. Huh? Tak pakai wire tapi saya pakai mirroring. Okay, now you can see. Kawan-kawan pun boleh nampak, bagi saya adjust kan. Kasih benda ni besar. Kalau tak nanti awak tak nampak dia besar. Okey, kawan yang kat dalam tak kisah. Okey. Yang kat dalam nak jumpa kawan-kawan, yang kat luar pun nak jumpa kawan-kawan. Okey. Sihat, your friend. Hai. Tak ada dalam kelas. So, ini adalah pelajar-pelajar yang kita akan masuk. Okey. So, insyaAllah kita akan sambung kelas kita. So ini yang hadir, ini berapa? 16. Okay, 16, and dalam Zoom ada 10. So 26. So another? Berapa orang itu? Another? 24. Okay, berapa yang datang? Kita ingatkan sama-sama untuk menemukan sekarang. Di dalam? Okay, so we focus to kelas hari ini. Alright, cuba tengok. Yang kat luar, saya harap yang kat luar ni memang nampak lah kan? Okay, so saya put tepi sedikit yang senarai pelajar-pelajar yang dekat dalam ni. Sebab dia tak boleh tu. Atau saya letakkan macam mana ni. Letak macam ni kot. Okay, kejap. Saya nak buat dia dekat bawah. Ha, tebak kat bawah. Okey, tebak kat bawah. Hai, ha tu kawan awak tu lambai tu ha. Alah. Saya nak buat dia kat bawah. Okey, macam ni je yang boleh. Sekejap, saya besarkan skrin ni. Nampak tu je, tapi siapa yang buka kamera dia nampaklah. Yang tak buka kamera tak nampak. Okey, saya nak besarkan ni. Okey, boleh adalah nak besarkan tadi. Ya, boleh ni dah tak boleh. Oh, boleh. Okey, so kita dah nampak. So, saya kecilkan sikit je. Alright, so kita nak pergi kepada relationship unit of length. So ini kita dah belajar. I explained before during our PDPR, but I just want to recall. Okay, what we talk about length, you have a few units involving length. Okay, involving
Yeah. So the poker. For example, we have on your mind, it's okay, no problem. So that your friend can hear you, you also can hear your friend. Saya dengar sikit je. Macam ni. Dengar tak suara cikgu? Farisha? Saya dengar perlahan. Dengar perlahan. Saya dengar perlahan. Dengar perlahan. Okey, jangan apa. Yang saya bawa mic yang tu so that dia boleh dengar dengan lebih jelas. Tapi ni sekarang jelas tak? Kalau cikgu jauh, kita orang dengar perlahan. Oh, kalau cikgu jauh, awak dengar perlahan. Okey. So, cikgu dekatlah dengan awak. Okey. So, saya dekat sini kan sebab kawan awak tak dengar. Sekarang dengar. Marissa, dengar? Yes. Dengar. Okey. Dengar. Alright. So, kita tengok dekat sini. So, you also have to multiply. But how many? How much you have to multiply? By 10. Okay? Same this. So if you want to convert from millimeter to centimeter, centimeter to meter, meter to kilometer. But the difference is you have to divide. So kita tengok betul-betul perhatikan. So from millimeter to centimeter, you have to divide by 10. From centimeter to meter, you have to divide by 100. Then from meter to kilometer, you have to divide by 1,000. So benda ni you kena mahir, kena faham dan kena ingat. Nah, kedudukan ini tidak berubah. Tetap macam saya tetap. So, you akan lebih mudah ingat. Okay? Right. Tapi length, mass, volume of liquid, dia put together. So, ada satu benda, okay, jadual yang awak kena ingat. Okay? Ada jadual yang awak kena ingat di mana kalau kamu ingat jadual pecahan tersebut, it will help you a lot. Okay, it will help you a lot. If not, say sorry. You have to do manually. Buang masa, betul? So, look at this table. Okay, perhatikan betul-betul.
Saya akan buat table tu. Nah. So kita ada benda ni, ha, saya tunjukkan sikit. So kita ada pecahan because sekolah rendah normally dia punya fraction dia tak banyak different. Okay, dia akan involvekan. Okay, normally dia akan involvekan yang ini sahaja. Kalau perhatikan, dia akan involve 1 over 2. And then we have 1 over 4, 1 over 5, 1 over 8, 1 over 10. Kembali ini sahaja yang awak kena ingat. Okay. Untuk subjek untuk topik ni, kita ada length, mass, volume of liquid. Yang mana dalam length, kilometer, okay, liter to milliliter, kilogram to gram. This one, these three of set of units, dia involved dengan 1,000. So the relationship need to multiply or divide by 1,000. These three set of units. Okay, dia involve dengan, dia involve dengan apa? Dia involve dengan darab 1,000 atau bahagi 1,000. So, konsep dia begini. Okay, the concept is, okay, let's say, kita ada gambar pecahan. Okay, kita ada satu biskut lah contoh. Kamu bahagi 2. Kalau berat dia adalah 1,000 gram, kalau separuh jadi berapa? 500. So this one 500. Okay? So saya ni kan nak fahamkan konsep tu. Okay. Kalau tadi saya buat macam ni. Okay. Saya bagi 2. Then you kata this side 500. Then, if I manage to divide another 2, will become 4, side of 4 portion. So, this side akan jadi berapa? 250. So, this one will be 250. Okay? Then, kalau kita ada sebanyak 1,000 juga, sebab because this one involved with multiply by 1,000 or divide by 1,000. So, still 1 over 5. So, each of them, kita ada ni, kita bahagikan kepada 5. Kalau 1,000, setiap satu ini adalah 200. Ini 200. It will become 1,000. So, 1 over 5 is equal to, okay, why it happened? Because of data. Yang dekat dalam jangan risau, dia nampak. Yang dekat luar. Sekejap ya. Nah, macam tu lah. Okay, dah. Alright. Okay, so kita ada dekat sini. So, we want to what is the power? Will be 200. And then, right. Kalau kita ada, ini basically semua adalah 1,000, ya? So, we okay. So we divide it. Okay. Tapi kalau masa dia separuh tu tadi, kan? Separuh awak cakap apa? 500, betul?
So bila dia divide itu, maksudnya dia ambil yang ini saja, dia separuh ni. Now dia ambil yang ni, awak cakap itu tadi berapa? 250. Nah, kalau kita ambil yang ini sahaja, so half of this will be 125. Faham maksud saya? Okay, so kalau 10 senang sahaja, it will be 100. So, how you want to use this? If the question ask you 3 over 4 kilometer. So, nak convert kepada meter. This one, kalau kita tengok, dia ni adalah 3 kilometer plus dengan 3 over 4 kilometer. So, yang ini dah tentu kita tahu 1 kilometer 1000. 1 kilometer equal to 1000. So, kalau 2 kilometer 2000, 3 kilometer 3000. Apa unit dia? Meter. And how about this? Ini kamu bila hafal yang ini, it will help you a lot. So, you tengok bawah ni 4, you focus kepada yang ini. Kalau 1 over 4 is equal to 250 meter, so that kalau nak 3 over 4, means that 3 times dengan 250. Itu tak bisa juga kalau awak hafal. Hafalkan sahaja. So, this one, kalau awak tak hafal, apa awak kena buat? Awak kena buat macam ni. Tambah 3 times 250. Times dengan 1000. Sebab kita tahu from kilometer to meter, kita multiply by 1000. So awak kena buat manual. Kena kecilkan, kena buang masa kan? Buang masa. So apa yang awak perlu buat adalah awak hafal tu tadi 3 kali 250, so you will get 750 meter. And you tambah, you will get 3,750. Nampak macam mana nak guna? Faham macam mana nak gunakan? Penting tak jadual ni? Penting. Nanti saya tunjuk macam mana dia involved peratus, perpuluhan dan juga pecahan juta. Sangat-sangat berguna. So please hafal. Buatlah kecil, buatkan sendiri. Ada gambar-gambar, nak buat kekas segala macam ini. Ha? Tapi tengah-tengah ni ada kabel ni. Mana kreativiti awak? Okay, so saya wrapkan yang ni. Penting tengok balik YouTube. Sebab bila saya padam ni kat YouTube, dia padam jugalah, tapi awak boleh pause, boleh tengok balik. Okay. Macam mana jadual ni sangat berfungsi untuk berikutnya? Contoh, kalau kita nak pergi kepada peratus. Satu lagi yang melibatkan dia adalah peratus dan juga apa? Kalau kita nak tukar meter ke sentimeter. Sekarang serang. Satu ikut peratus, 100%, okey. Tapi kalau 1000, separuh dia 500. Kalau 100, separuh dia berapa? You akan tuliskan di sini SU juga. Agak-agak yang bawah tu jadi berapa? Yang bawah. Dia akan jadi, kamu tengok yang ini. So, yang ini akan jadi 25, yang ini 12.5, the only one. Okay, yang ini will be 10. Bermaksud kalau contoh awak dapat 1 per 2 meter nak tukar kepada sentimeter.
Kalau tak hafal, kena buat manual. 1/2 darab dengan 100. Tapi kalau dah hafal, kalau soalan macam ni 1 markah, nak jawab apa? Terus jelas jawab kalau dah hafal. Faham? Tapi kalau 2 markah, kena buat juga. Buat dia. Tapi dah tahu tak jawapan? Tak tahu. Setakat ni boleh. Boleh ya? So, tolong ambil berat tentang pelajaran. Dah lama dah kita kena masa PDDR. So, sekarang kena bangkit. Kena belajar. Macam mana saya punya effort berusaha cari jalan adakan kelas seperti ini. Walaupun macam ni, kita ada teknik, bukan teknikal. Dia sebab tentang data itu kepada data tu. It's okay. Tapi kita buat juga. Slowly kita buat. Yang dekat rumah masih dapat. Tadi tahun 6, ada seorang dia sepatut kelas bersemuka. Tapi dia tak boleh hadir sebab vaksin. Tapi individu nak tunggu vaksin, dia dapat masuk kelas Zoom. Okey lah kan? So lepas ni kalau you tak boleh nak datang, kata tak sihat atau parent ada hal yang tak boleh nak hantar you pergi sekolah, kalau saya buat kelas macam ni, you boleh join tak? Boleh. Usaha atas cikgu, kemahuan atas kamu. Okay? Alright. So we continue. Okay, so ini kalau peratus dan juga apa? Dan juga kalau nak tukar meter ke sentimeter. Okay? Kalau soalan bagi 1/4, contoh dia bagi 1/4, nak tukar kepada percentage. Dah tahu tak? Dah, yang itu 25%. Kalau you apa? Tak. Dia yang jadi susah kalau tak tahu. Okay. Okay, alright. Nah, ini kelas tahun 5. Okay, kalau ada anak-anak yang tahun 5 di rumah, penggiliran, boleh join saya setiap hari Selasa pukul 10. Kita kena ke apa? 10.20. Ah, 10.20 sampai? 11.50. Ha, sampai 11.50. Cuma kadang-kadang lambat sikit sebab ada technical. Ha? Okay, alright. Okay, so ini kalau melibatkan peratus dan juga nak tukar meter ke senti ni. Satu lagi perpuluhan. Okay, perpuluhan. Perpuluhan ataupun recall as decimal. Okay, kalau decimal. Kalau perpuluhan, kalau perpecahan bermaksud, sebentar, ni lain tak apa-apa nak okay lah ni. Better daripada saya pakai data sekolah. Data sendiri okey lah lagi. Kalau data sekolah lagi tak boleh. Ni harus saya. Okay. It's okay. So, perpuluhan ataupun desimal. So, kalau pecahan, dia bagi pecahan itu yang ni. Bintang ada nombor ke depan. Ada nombor bulat ke depan. So, kalau pecahan macam ini, yang ini kita panggil, kalau tadi kita ambil 0.5. 0.5. Ayah. Sudah. Sudah. Ya, macam tu. Mungkin dah sebab lama sangat kot. It's okay. Saya usahakanlah cari data. Okey, siapa ada orang pilih kat chat? Siapa? Oh, Farisha. Tak faham yang mana? Farisha? Yang mana Farisha tak faham? Yang semua tu saya tak faham lagi. Ni, yang cikgu terangkan ni ke? Okey. Okey, jadi sebenarnya sekejap eh. Ini sebenarnya adalah pecahan. Okey, pecahan ini ia adalah basic. Sebab untuk level sekolah rendah ni, kebanyakan soalan dia tanya yang asas dia per 2, per 4, per 5, per 8, per 10.
Okey, dia tanya asas yang itu. Jadi, dia sebenarnya nak dapat 500, Farisha kena buat 1/2 darab dengan 1,000. Kenapa darab 1,000? Sebab tadi cikgu dah cakap, untuk tukar kilometer ke meter kena darab 1,000. Tetapi kalau you dah hafal benda ni, so 1/2 tu daripada awak nak buat manual, nak kira, baiklah awak ni, darab 1,000. Okey, so saya tukarkan ni. Saya pergi kepada ni lah, 1/2 darab dengan 1,000 by right. Tapi kalau awak hafal, Farisha, dengar Kelahan. Tak belakang. Ha, awak kejap dia kat dalam ni ha. Okey. So, apa yang awak buat? Awak kena buat 2 × 1, 2 × 5. Yang ni 1, 2, 1, 2. So, dia jadi 500. So, bermakna untuk 1/2 nilai dia adalah 500. Kalau awak tak hafal, awak kena buat manual. Faham ni Farisha? Faham? Ah, so sama juga kalau nak cari peratus. 1/2 bermaksud 50%. Tapi kalau awak tak hafal, awak kena buat 1/2 darab dengan 5, darab dengan nak cari peratus kan? 1/2 darab dengan 100%. So bila darab 100%, sekejap, kawan awak kat sini tak nampak nanti. Okay. Tutupkan ni. Right. So kalau peratus, 1/2 tu, kalau awak tak hafal, so awak kena buat 2 × 1, 2 × 5, ini kosong. Dapatlah 50%. So you kena buat manual. Okay. Kalau dia 3/4, kalau awak tak hafal, awak kena buat darab 1,000. Tetapi kalau awak hafal, awak dah tahu 1/4 itu 250. Nak 3, darab saja dengan sini. Okay? Boleh faham? Farisha, is it okay for you? Betul ni? Faham? Okay. Tak apa, nanti kita bagi pada latihan, mungkin akan lebih faham. Sebab kita untuk tajuk length tinggal bahagi sahaja. Besok kita sambung dengan mass. Okay? Hari ni tak sempat lah kot. Tak apa. Okay. So, saya kalau bercakap tak pakai mask, suara saya rasa saya penat. Tapi saya tak boleh kita pakai mask. Sebab ada orang dengan saya. Okay. Yang diorang tak apa. Okay. It's okay. It's okay. Don't worry. Doakan saya. Saya nak cari satu router yang boleh masuk data saja. Jadi dia tak ganggu. Sebab sekarang kita dengan ni. So saya terpaksa stopkan live. So kita akan continue lah. Okay, sikit je. Yeah. I can hear you. Louder. Huh? Bukan dah? Okay, belum. Silakan. Okay, right. Okay, mari kita tengok. Right. Seterusnya, yang ini. So, dia punya nilai. Dia akan jadi sifar point. Dia jadi sifar point 5. Ataupun sifar point 50. So, yang ini. Sifar point. Sifar point? Laukan. Ha? Sifar point tu? Apa yang bawah? Sifar point boleh atau 2.0. Sama juga atas 0.5 or 5.0. Okay? Right. This one. Dia tak boleh jadi 0.125. Salah. So, dia mesti jadi 0.12. Yang mana yang bawah?
0.1 or 0.1Z. Okay. Ini sempat dengan pecahan kita dengan tajuk-tajuk lain. Satu lagi, di awal nanti melibatkan fraction of million. Okay? Ini melibatkan million. Oh, kejap lagi. Tak boleh ramai-ramai. Saya lepaskan satu-satu. Karena sebab di bawah tak ada bas. So saya bagi seorang-seorang eh. Okay. So kalau mencoba million. Million ataupun juta eh. Dia boleh bas kait dengan Tuhan. Okay. Juta. Satu juta. Separuh dan sejuta berapa? 500 ribu ataupun 500 tau. So we can write as 500,000. Perasan tak ini? Kalau nilai 1,000, rumah 1,000 adalah 100. Sebab tu nilainya 500, 100. Kalau ini juta. Rumah 1,000,000 apa? 100,000. That's why 500,000. Okay, so yang ini yang bawah 250,000. This one? Yang bawah? 1.5. 200. Okay, bawah lagi. 125,000. Next. This one will be 100,000. Sekarang faham. Benda ni sangat penting. Okay, kita nak tengok macam mana penggunaan dia di dalam soalan. Division of unit of time. Sebab sebelum ni masa PGPR kita dah addition, subtraction and multiplication. So today we will do, we'll continue division of units of time. Okay, sekarang pukul berapa? Saya tak nampak. 11:30. You habis 11:50. Okay, insyaAllah. Sempat. Okay. So, dia kata, what is the use of a 10-cent coin? So, kalau saya suruhkan benda ni, kamu tengok bacaan dia kat sini, sampai sini adalah 1 sen. So, kalau kita tengok, dia punya ni, saya kecil sikit. Saya pakai garisan putus-putus. Kalau kita tengok, dia ada dekat 1, 2. That's why 12. Nampak tak benda ni? So, nampak? Kan? Ah, so, macam tu. Bagus bila belajar menggunakan teknologi. Kita boleh go in depth. Okay, so memang sikit. So, kita akan perhatikan yang ini. So, dia kata, what is the thickness of a 10-cent coin? So, kita ada berapa dengan 10-cent tu? Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, kita nak tahu sekeping tu berapa. Kita dah tiba-tiba kita dapat dia punya jumlah dia 12 mm. So we divide it into 8. Bahagikan kepada 8. So bagi 8. So awak kena buat apa? Nak bahagikan kepada 8. So sama aja you nak buat bentuk lazim. Long division. Atau you nak buat cancellation. Mana-mana pun boleh. So kalau kita tengok kat sini, kita buat 12 mm. We divide it by 8. So this one will be 1, will be 8. Minus, then this one will be 4 left. Tak boleh biar baki. So what we have to do, we put the decimal. And it will allow you to pair with zero.
So it will be 40. Then 8 times 5 will be 40. So the answer will be 1.5 mm. Okay, did you understand that? Boleh faham yang dekat rumah? Boleh respon dengan saya yang dekat rumah? Wow, ada 12 orang dekat rumah. 12, 16, so means 28, betul? So actually we have 34. So we have another 6. Okay, kita assume that lagi sama tu nanti akan tengok di YouTube. So nanti saya akan ambil attendance sekejap lagi yang dekat rumah, saya akan capture. So saya akan remark dalam tu. Saya buat hybrid, so setelah 16 hybrid ada 12 orang yang masuk. Tapi baguslah, PGS bagus. Sebab masa kita kena bersemuka, kena PGR, ramai juga orang tak dapat masuk semasa. Lakan, mungkin dia, saya assume that dia tengok YouTube semula. Okay, kita teruskan. Siapa yang rasa-rasa masa PGR itu, dia tak dapat masuk langsung, saya cadangkan you cubalah. Saya tak tahu sejauh mana boleh, kalau boleh request, you datanglah tiap-tiap minggu walaupun you penggiliran. Kalau seorang mungkin boleh excuse lah. Datanglah tiap-tiap minggu daripada rumah kan. Tapi tak boleh ramai sangat sebab itu peraturan sekolah. Ada peraturan yang ditetapkan. Tapi kalau you ada justifikasi macam contoh Emolda. Saya sebab tak dapat jumpa dia lagi. Saya tunggu dia minggu depan. Kalau dia tu dapat datang tiap-tiap minggu lagi bagus. So dia tak akan kerja. Sebab dia tak dia respon saya. Saya nak pasang dia respon. Cuma tak dapat masuk juga. Okay? Alright, kita teruskan. Kita pergi kepada soalan nombor 2. Okay. Seorang kita buat sekarang. Sekejap lagi saya panggil seorang buat ke depan soalan nombor 2. Kirakan sekarang. Sekejap lagi saya panggil seorang untuk buat di hadapan. Awak boleh je guna buku awak tu. Contenglah kat belakang. Contengan pensel. Latihan yang dalam kelas ni tak perlu pin tampal dalam tu. Tak perlu. Tapi kalau dah buat, okey, bagus. Kalau tak buat, tak apa. You buat. Apakah dalam kelas ni? Ataupun tak apa, don't worry. Yang dalam kelas ni, ya. Tak payahlah nanti nak print tampal, tak perlu. You just do continuous je, daripada continue daripada apa yang kita sedang belajar. Cuba kirakan soalan 4, soalan 5, soalan 2, soalan 3. Sekejap lagi saya panggil, buat. So, saya akan cuba. Saya akan tengok. Okay, soalan 4 is Assalamualaikum. Dengan sedang live, dengan YouTube, terima kasih. Ini saya jalankan hybrid class. Hybrid ni maksudnya budak yang dekat rumah. Saya bagi dia akan guna Zoom. Link Zoom tu memang daripada PDF. Saya run Zoom di MacBook, okay. Bila saya share screen, okay, kalau tengok dekat sini, dekat atas tu, dia ada share screen. Bila saya share screen, saya pergi kepada, kalau tengok, dia pergi kepada ni, iPhone atau iPad via AirPlay. Okay. Kalau dulu, saya bawa Apple TV ke sekolah. Sekarang, saya tak bawa Apple TV. Apa yang saya buat, macam MacBook dengan iPad, dia ada sangat bagus satu sistem yang mana dia boleh integrate berdua. Tidak guna Apple TV, dia boleh mirror each other tapi dengan data. Maksudnya saya pakai saya punya. Okay, you all yang kat rumah boleh jawab. Nanti kalau siapa yang nak jawab kat sini boleh
Raise your hand, saya izinkan untuk awak annotate dekat screen. Eh? Boleh, boleh. Jawab. Okay, so. So, MacBook ni akan connect ke mirror iPad. Tadi share screen iPad. Tapi bila saya sharekan screen iPad, pelajar dalam Zoom dah nampak. Tetapi pelajar yang ada dekat sini, mereka belum nampak screen seperti ini. Nampak screen ni apabila saya, kalau nampak dekat sini, yang ini, saya buat apa tu? Saya share ni. Okay, kalau nampak ni, screen mirroring. Maksudnya, yang ini mirror dengan dia, tetapi untuk ke Wowoto. Wowoto dia akan mirror dari MacBook ni. Okay, saya mirrorkan kepada Wowoto. Wowoto ke tiga-tiga gadget ini, menggunakan data yang sama. Jadi saya gunakan data saya lah, data handphone ni. Okay, so ini pelajar-pelajar saja. Kami tengok. Alhamdulillah, sebab semalam saya ada masalah dengan internet. Okay. Karena dah siap dah. Marisha dah. Siapa? Wan Adelia? Dah siap? Dah. Dah siap. Mana? Nombor tiga. Boleh? Boleh. Tiga? Tengok unit. Meter ke sentimeter. Ingat tadi berapa? Dia boleh pecah jadi 3 meter, 1 per 5 meter. Dia dengan unit yang sama lepas baru convert. Jadi, dia boleh pecah sebagai 3 meter tambah 1 per 5 meter. Kemudian baru awak tukar kedua-dua ni kepada sentimeter. Jawab ikut yang tadi yang saya bagi tu. Okay? Okey, yang lain. Macam mana? Okey. Alah, lupa nak onkan timer kan? Selalu kan ada timer. Namanya ada ke timer? Tak pasti. Oh, MacBook tak ada. Kat rumah ada timer. Okey. Dah belum? Dah ke? Okay, cepat. Masa dah tinggal sikit saja. Okay, yang kat rumah ada siapa-siapa yang nak jawab? Siapa? Wandafa, Najmi, Riz, Alif Uzai. Siapa ada lagi? Farisha tadi ada. Arisa Zara. Nak jawab tak? Oh, Arisa. Adelia, tadi Wan Adelia, Wan Adelia,
Bukan. Puan Adelia. Alif Fitaun, Nur Izzat, Alisha Zahra, Wan Nafa, Adina Masila. Ah, mana? Nak jawab tak? Alif Uzai. Okay, dah. Ada yang dah siap soalan dua? Soalan dua dah siap? Okay, bang main tulis. Soalan kita tak nak tunggu nanti lambat. Okay, kan? Eh? Ah, buat nombor tiga. Nombor tiga. Dia buat nombor dua. Bye, bang. Okay, lepas buat, nanti sentai tangan eh. Lepas kita, okay, don't worry. You can use, you punya pang ni boleh kena dekat macam tu. Tak apa, dia tak ada masalah. Tadi ada kata di sini yang menulis. Sebab dia ingat tak boleh kena kan? Okay, dia boleh, don't worry. Keluar? Mana? Oh, memanglah ni pemadam. Oh. Ni. Ha, please. Keluar aku tak tu? Awak lindung, awak kemari sikit. Awak sengit. Sini. Okey. Kan. Sebab dia kan awak. Oh, so sangat. Lagi tak betul. Okey, kenapa? Saya tak padam dia punya. Saya tengok kedua-dua. Saya tunjuk satu lagi. Okey, saya tunjuk satu lagi. Baik, kalau yang saya tunjuk. Tengok cara. Saya pun nak buat lakonan bisu. Saya tak bersuara, tapi you dengar dan you faham kan. Alright? Yeah. Okey. Satu tak boleh bagi dengan 9. Sekejap.
Alright? So satu tak berhati action dia. Ha, dia sedang. Okay. Alright. So satu tak boleh bagi dengan 9, betul? So bila satu tu tak boleh bagi dengan 9, apa kita buat pula? Dia sebab. 9 bagi kosong, kosong. Dan 9 dapat 28. So dapat tansi 28. Apa yang berlaku? Apa berlaku? Kita guna akronim DARTA, darab tekanan. So, kita buat apa? Kita akan dapat yang ini 5.02 cm. Kita nak tukar kepada mm. So, kita akan buat buka kurungan 5.02 darab dengan 10 mm. Unit cm dah tak ada. Okay? Unit cm dah tak ada. So, saya awak-awak tu. Betul, nanti kita tak nampak. Okey. Cuba tengok. Saya duduk eh. Nah, nampak ke? Kenapa? Oh, sebab bateri. Bateri dah pula. Kalau semua akses kepada sini, bateri tak drain. Kan? Tapi besok tu lah. Untuk you all, okey je. Okey. Yang kat rumah, okey. Okey dah. Okey. Okey, Alif Fidau, cikgu baru dengar suara. Okey. So, kalau kita tengok dekat sini, okey, kita boleh pecahkan yang ini kepada ha? Ada orang call tak?
kelas. Walaupunlah, it's okay. Saya tengah call. Saya tengah call tengah kelas. Biar je. Tak boleh, biar je. Okay, nanti saya return call kat dia. Okay, dekat sini, kalau kamu tengok, kamu boleh pecah dia 3 meter tambah 1.5 meter. Cara pecah dia dengan letakkan unit masih sama. Cuma you bezo 3.5 meter. Okay, kalau saya dalam kes ini, saya akan convert dulu. Baru saya bahagi. Macam soalan yang ini tadi, saya bahagi dulu baru saya convert. Sekarang, saya akan convert dulu baru saya bahagi. Okey, tengok betul-betul macam mana saya buat. Saya buat apa? Okey, 1 meter berapa sentimeter? 1 meter berapa sentimeter? Ha, ha. 1 meter berapa sentimeter? 100. So, 1 meter 100. 100 sentimeter. So, kalau 3 meter? Yes, kita akan dapat 300 sentimeter. Tambah tadi, jadual ni. 1.5. Saya cakap ni tadi. Berapa? 20? Perlu tak nak buat manually? Dia tulislah 20 sentimeter. So, dapat tak 320 sentimeter? Dah siap ke belum? Belum sebab belum bahagi. Belum bahagi. So kita kena ambil 320 cm. Kita bahagikan dengan 16. 16 kali dengan 2. Dapat 32. Habis. Sifar ni turun. Kali sifar. Habis. So unit masih kekal sebagai sentimeter. So sekarang faham macam mana nak gunakan table tu tadi? So table tu penting. So soalan ni macam mana? Okay. Saya akan masukkan dalam palette. Okay. Untuk yang ni. Don't worry. Don't rushing nak buat. Tak apa, weekend pun boleh buat. Besok kita sambung lagi. Ataupun saya tak buat. Tak payah buat kerja ni dulu. Esok buat saya bagi kerja sekolah. Hari ni saya tak bagi. Sebab besok kita ada satu kelas lagi kan? So saya hajar, habiskan, lepas tu baru saya bagi kerja sekolah. Boleh? So kita dah habis, cikgu. Masa awak nak kena naik atas. Okay, yang dekat rumah sebentar. Saya nak capture dulu gambar. Okay, saya stopkan share sekejap. Yang dekat rumah eh, kat dalam ni sekejap. Okay. Right. Okay, saya capture sekejap. 1, 2. Tapi sebenarnya saya nak ambil capture tu dengan awak sekali. Okay, never mind. Saya capture ni dulu. Okay. Lepas tu sekejap. Tadi kan dah tutup kan? Oh, tak apalah. Tak payah. It's okay. Sebab dah lewat nanti kita ni. Alright, so apa pun tanya pelajar-pelajar yang di rumah dan di sekolah kerana yang di rumah hadir untuk kelas hybrid kelas. Wah, insyaAllah mudah-mudahan kita jumpa esok. Okay, kita akan sambung penerangan dan saya akan bagi tugasan. InsyaAllah segala yang baik itu datang dari Allah. Yang kurang itu dari diri saya sendiri. Saya doakan awak terus istiqamah, diterangkan hati, berjaya dunia akhirat. Amin. Okay, so boleh tinggalkan berdiri. Terima kasih kelas. Terima kasih. Okay, bye.